tuan-tuan perempuan telah membantu saya. Sebab target saya memang nak orang kata apa, melahirkan 1,000 pejuang hartanah dalam tahun 2020, dan 1,000 pejuang hartanah ni pula membantu membantu 100,000 bakal pembeli rumah pertama dalam tahun ini juga. Jadi itulah sebenarnya hasrat saya, niat saya daripada dulu lagi bila saya wujudkan pitch Hartanah Dan Anda ni. Saya nak tengok seberapa ramai orang yang boleh dalam masa terdekat dalam tahun 2020 ni memiliki hartanah. Kan? Jadi itu yang saya tak kisahlah apa yang orang lain nak cakap. Saya tak kisahlah penat lelah saya, saya tak ambil kira pun apa ni yang kata apa titik peluh yang telah pun dicurahkan. Bagi saya perjuangan tu yang paling utama. Bagi saya inilah sebenarnya kepuasan saya bila saya dapat bantu lebih ramai lagi orang untuk kita pun memiliki hartanah, dan lebih ramai lagi pejuang hartanah yang boleh dilahirkan ke arah tujuan yang sama, insyaAllah. Okay, jadi sama-samalah doakan, sama-samalah beri sokongan, sama-samalah orang kata apa bantu saya dalam mencapai hasrat dan niat saya tersebut, insyaAllah. Okay, saya nampak apa ni, okay, Tuan Haji Wahab dah sharekan, terima kasih Tuan Haji. Tuan Ali pun dah masuk. Okay, Abang Ali, waalaikumsalam. Apa baik alhamdulillah. Terima kasih Abang Ali Okey, Tuan Zul pun dah masuk. Okey, waalaikumsalam. Dah lama tak jumpa Tuan Zul ni Okey, terima kasih banyak-banyak siapa-siapa yang dah join ni, tolong kongsikan rancangan lagi. Siapa yang belum tekan button share tu, tekanlah button share dulu. Okey, so kita tarik lagi seramai mana yang boleh. Ada lebih kurang 18 mata yang sedang memerhatikan, yang sedang menonton rancangan live ni. Terima kasih banyak-banyak kepada anda semua. Okay, jadi siapa yang belum memperkenalkan diri, yang belum masukkan lagi komen di ruangan komen tu, tolonglah komen sebenarnya saya tahulah yang anda bersama-sama dengan saya Okey. Topik perbincangan yang saya pilih pada malam ni, projek marketing. Okay, kenapa saya pilih topik projek marketing? Okey. Saya nak kongsikan kepada tuan-tuan perempuan semua pada pagi tadi saya ada satu invitation satu kata penjemputan daripada sebuah pemaju hartanah. Okey, yang saya nak ceritakan ni sebenarnya benda ni datang daripada pengamatan saya sendirilah datang daripada pengamatan saya sendiri, dan secara tak langsung bila saya kongsikan, saya nak tuan-tuan perempuan sebagai pejuang-pejuang hartanah terbuka minda, terbuka hati untuk buat apa yang saya cuba nak sarankan pada malam ni. Pada tempoh PKP yang lepas kalau tak silap saya, dalam salah satu rancangan live yang saya buat lah, kelas online yang saya buat, saya telah menerangkan tentang faktor penawaran melebihi permintaan menyebabkan lebih ramai lagi masyarakat di luar sana yang boleh memiliki hartanah dalam tahun 2020 ni. Okay. Dan dalam masa yang sama juga, saya telah menekankan tentang inilah masa yang sesuai untuk tuan-tuan perempuan sebagai pejuang hartanah approach ataupun orang kata apa, berjumpa dengan pemaju-pemaju hartanah untuk menawarkan servis ataupun menawarkan perkhidmatan tuan-tuan perempuan semua sebagai seorang perunding hartanah. Okey, kenapa saya cakap macam tu Okay, beberapa minggu yang lepas sebenarnya saya telah didatangi oleh beberapa pemaju hartanah yang boleh dikatakan menghadapi kesulitan untuk memasarkan hartanah yang sedia ada, memasarkan hartanah mereka yang hampir siap tetapi masih lagi belum terjual. Okay, bagaimana mereka mengenali saya? Saya rasa mungkin jawapannya tuan-tuan perempuan mungkin ada yang dah tahu, yang boleh fikir sendiri. Okay, mereka mengenali saya dengan perkongsian yang saya buat melalui Facebook, perkongsian yang saya buat melalui YouTube channel saya. Jadi bila mereka terpandang video yang saya kongsikan, rancangan live yang saya buat, jadi mereka rasakan bahawa mereka perlu berhubung dengan saya. Mereka perlu berjumpa dengan saya untuk membincangkan bagaimana saya boleh membantu mereka. Okay, so benda ni agak klise sikit macam saya pun agak terkejut lah macam mana pemaju-pemaju hartanah yang boleh dikatakan agak gah lah agak besar yang mempunyai banyak projek-projek hartanah
boleh nampak effort, boleh nampak orang kata apa usaha yang telah saya lakukan di dalam pitch carta nada anda yang kerdil. Saya tak anggap pitch carta nada anda ni pitch yang cukup besar, yang telah berjaya memberi impact yang sangat-sangat terkesan kepada masyarakat. Saya masih lagi menganggap bahawa pitch carta nada anda ni tak ada siapa-siapa pun sebenarnya. Bukan siapa-siapa pun saya ni. Bukan siapa-siapa pun harta nada anda tu. Tapi alhamdulillah dalam perkongsian yang saya buat, mereka telah nampak dan mereka telah mengambil keputusan untuk approach saya secara directly. Dan pagi tadi saya telah meluangkan masa sebab jadual saya memang sangat-sangat padat. Macam yang saya telah ceritakan sebelum ni, selepas PKP itu memang alhamdulillah rezeki itu datang macam juga. Datang macam juga dengan ramai rent yang saya tak pernah berurusan datang berjumpa dengan saya. Nak buat apa ni, SPA, ada yang datang nak minta nasihat, macam-macam lah. Jadi bila ada kesempatan, pagi tadi saya dah set appointment dengan pemandu hartanah tersebut dan saya telah berjumpa dengan mereka. Dan alhamdulillah apa yang saya bentangkan kepada mereka, cara marketing yang sepatutnya mereka guna pakai, dan saya telah sharekan apa ni sebenarnya dalam marketing untuk projek ni ada cara-cara tertentu yang mereka perlu guna pakai. Dan mereka merasakan bahawa apa ni perkongsian yang saya buat tu mereka faham dan mereka berminat lah untuk pergi dengan lebih lanjut. Dan alhamdulillah insyaAllah dalam minggu depan minggu depan kami akan buat satu sesi preview lah untuk projek yang bakal saya kongsikan kepada rakan-rakan, kepada siapa-siapa yang berminat untuk join marketing team Mata Nada Anda lah. Okay. Alright. Keunikan yang saya cuba sampaikan kepada mereka adalah Mata Nada Anda ni sebenarnya tidak fokus ataupun tidak menjurus kepada satu-satu agensi hartanah ataupun kita sebenarnya buat collaboration tu dengan siapa-siapa pun. Okay, so maksudnya dekat situ bila saya wujudkan platform Mata Nada Anda ni, saya pun sebenarnya taklah orang kata apa berniat untuk mengacau perikunan nasi sesiapa ataupun nak sailang bisnes sesiapa, tidak bukan itu niat saya Pada awalnya bila saya tubuhkan hartanah anda ni, saya cuma nak melahirkan perunding-perunding hartanah yang berkaliber, tak kisahlah daripada agensi mana pun mereka menawar. Dan itulah fokus utama saya, sebab bagi saya bila saya wujudkan pitch hartanah anda ni, matlamat utama saya adalah untuk melahirkan perunding-perunding hartanah, pejuang-pejuang hartanah yang berkaliber, yang lengkap. Lengkap tu maksud dia mereka faham tentang selok-belok undang-undang, mereka tahu cara marketing yang sebenar, mereka boleh guna pakai ilmu-ilmu yang diperolehi melalui kongsian saya tu untuk kegunaan harian mereka. Tak kisahlah mereka tu daripada agensi A ke, daripada agensi B ke, tak kisahlah Sebab saya akan cuba bantu seramai mana yang boleh, sebab matlamat saya adalah untuk melahirkan 1,000 orang pejuang hartanah yang berkaliber, dan seterusnya saya nak buka minda, buka minda 1,000 orang pejuang hartanah yang saya dah bantu ni tadi untuk membantu pula 100,000 bakal pembeli rumah yang pertama. Okay, itu sebenarnya niat dan matlamat utama saya lah ketika saya mula-mula wujudkan hartanah anda ni. Okay, tapi itulah bila saya mula berkongsi, bila saya mula buat sharing di Facebook dan sebagainya telah mampu membuka minda pemaju-pemaju hartanah yang merasakan bahawa hartanah dan anda ni adalah salah satu platform untuk yang boleh membantu mereka dari segi marketing. Okay, jadi selepas daripada itu saya tanamkan azam dan saya berniat untuk dapatkan sebanyak mana listing yang boleh daripada pemaju-pemaju hartanah ni untuk saya kongsikan pula kepada tuan-tuan puan-puan semua kepada apa ni pejuang-pejuang hartanah, sahabat-sahabat yang saya kata apa kasih sekian lah dan approach tu alhamdulillah telah sedikit sebanyak berjaya dan macam mana yang saya dah war-warkan sebelum ni tim hartanah dan anda telah kata apa mula menjalankan apa tu marketing untuk pemaju yang agak ternama lah sebagai contoh dengan IOI Properties adalah dengan pemaju-pemaju hartanah lain di sekitar Lembah Kelang ni dan bila saya jumpa pemaju pagi tadi yang pemaju ni lain bukan daripada yang saya dah pernah berurusan sebelum ni
Projeknya bukan di Lembah Klang tetapi di Melaka. Cuba bayangkan eh, cuba bayangkan eh, kalau katalah eh, target dan juga matlamat saya tu tercapai, saya kalau boleh saya nak dapatkan listing daripada pemaju-pemaju hartanah di seluruh Malaysia. Dan listing yang saya dapat ni saya akan kongsikan kepada tuan-tuan perempuan semua sebab saya faham eh, sebagai seorang pejuang hartanah eh, tak guna kalau tuan-tuan perempuan eh, menjadi seorang perunding hartanah tapi tak ada listing. Eh, dan saya pun dah tekankan dalam rancangan live saya sebelum ni masa PKP bulan 4 baru-baru ni, saya pernah terangkan sebagai seorang team leader, sebagai seorang principal daripada mana-mana agensi sekalipun eh, kita kena pastikan yang anak-anak buah kita ni ada kerja nak dibuat. Kita kena pastikan yang mereka ni tahu apa yang patut mereka lakukan dan kita kena pastikan yang kita bantu mereka. Eh, jadi tak guna sebenarnya kalau kita ada agensi hartanah, sebesar mana pun agensi hartanah yang kita ada tu, eh, seramai mana pun rent di bawah kita, tapi kita tak dapat nak bantu mereka untuk apa ni, dapatkan listing untuk mereka jual. Ya betul eh, kebanyakan agensi hartanah ni fokus untuk menjual hartanah di bawah pasaran sekunder ataupun subsale. Okay, tapi tak dinafikan eh, sekarang ni kalau kita tengok sebenarnya lambakan penawaran tu berada di dua-dua tempat eh, di pasaran primer dan juga di pasaran sekunder. Jadi sebagai seorang principal ataupun team leader, you just name it lah eh, apa nama gelaran sekalipun, manager ke apa ni, agency kata apa, marketing manager ke, tak kisahlah eh, apa-apa nama sekalipun lah yang anda nak letakkan. Kalau anda menjadi seorang leader tapi dalam masa yang sama anda tak bantu anak-anak buah anda eh, anda kena tanya balik diri anda, okay, leader macam mana yang anda apa ni, leader yang macam mana sebenarnya anda tu. Okay, minta maaf lah kalau mungkin kata-kata saya ni agak pedas sikit eh. Tapi bagi saya sebenarnya eh, tuan-tuan perempuan eh, sebagai seorang leader, tuan-tuan perempuan kena pastikan eh, kena pastikan yang anak-anak buah ni tak tidur, kena pastikan yang anak-anak buah ni ada aktiviti nak dibuat. Dan salah satu caranya adalah dengan kita approach eh, approach pemaju-pemaju hartanah yang berada dalam keadaan yang agak sukar sekarang. Okay, kenapa saya cakap macam tu? Sebab eh, kalau kita nak mengharapkan anak-anak buah kita, rent-rent di bawah kita ni, nak dapatkan listing sendiri, eh, kita kena faham mereka ni adalah hijau, eh, masih hijau lagi dalam industri ni. Dan untuk mendapatkan kepercayaan daripada apa ni, owner-owner eh, hartanah, daripada vendor-vendor yang nak jualkan hartanah mereka, mungkin agak sukar nak, eh, sebab mereka masih hijau, mereka masih baru. Dan mereka ni sepatutnya kita bantu, okay. Mungkin kita dah terangkan kepada mereka okay, cara nak dapatkan listing macam mana, macam mana kita nak approach vendor dan sebagainya okay. Kita dah ajarkan kepada mereka, tapi yalah, dalam masa yang sama ada di kalangan mereka yang dah lakukan apa yang kita ajarkan eh. Ada di kalangan mereka yang dah berusaha eh, sedaya mungkin untuk mendapatkan listing-listing yang ada, tapi mungkin belum rezeki mereka lagi, belum sampai lagi tahap yang vendor ni menaruh kepercayaan dan boleh kata apa, apa tu, menggunakan pakai khidmat yang ditawarkan oleh ejen-ejen ataupun perunding hartanah yang masih baru ni lah. Okay, sebab tu saya beritahu tadi eh, inilah masanya sebenarnya tuan-tuan perempuan eh, gunakan peluang yang ada untuk approach pemaju-pemaju hartanah eh, yang berada dalam keadaan yang sukar eh, yang susah nak jual, lambakan penawaran hartanah, projek-projek yang mungkin dah completed tapi tak terjual eh, projek yang mungkin dah halfway dan dah 50% naik, dah nak siap eh, tapi masih lagi banyak eh, percentage yang belum terjual eh. Semua ni sebenarnya perlukan khidmat eh, tuan-tuan perempuan untuk bantu mereka menjual projek-projek mereka tadi. Okay, jadi topik yang saya cuba nak sampaikan pada malam ni adalah bila kita cerita pasal projek marketing ni, kalau kita tak approach mereka, mereka tak kenal kita. Eh, kalau kita tak approach mereka, mereka tak kenal kita. Maksud mereka tadi tu adalah pemaju-pemaju hartanah tadi lah. Jadi kita kena keluar, eh, kita kena berjumpa dengan mereka, kita kena dapatkan mereka punya what we call apa tu, kepercayaan eh, untuk melantik agensi kita eh, sama ada secara eksklusif ke non-eksklusif ke, itu bergantung pada kita punya what we call apa tu, presentation pada mereka lah eh. Dan tak mustahil sebenarnya benda ni boleh berlaku
boleh berlaku dan tetap perempuan mampu untuk orang kata apa, mendapatkan listing-listing daripada pemaju-pemaju hartanah tadi. Dan bila dah dapat listing projek-projek baru daripada pemaju-pemaju hartanah tadi, tuan-tuan perempuan boleh maklumkan kepada anak-anak buah yang ada, dan boleh membantu mereka. Jadi mereka tak payah susah-susah lagi nak cari listing. Mereka boleh gunakan listing yang dapat daripada pemaju tadi untuk mereka iklankan, untuk mereka pasarkan. Okey, sebab cabarannya bila kita buat agensi hartanah ni, cabarannya bukan setakat nak jual rumah tapi kita nak dapatkan listing tu dulu. Kan, betul tak? So kalau tak ada listing, macam mana kita nak jual? Kalau tak ada benda yang nak dijual, apa benda yang nak dijual? So kena dapatkan benda yang nak dijual dulu. Jadi anak-anak buah ni kadang-kadang kesian yang baru-baru join. Mereka dah kata apa, mungkinlah ada di kalangan mereka yang dah diberhentikan kerja, yang dah di yang kata apa, ambil PSS dan sebagainya. Jadi mereka memang tercari-cari peluang. Okay, so bila dengar you all buat BOP, bila dengar you all buat what we call apa tu, business opportunity program, panggil mereka datang. So mereka dah datang, mereka dah isi borang, mereka dah sign up untuk jadi agent. Okay, jadi bila mereka dah jadi agent, kita pula mengharapkan mereka mendapatkan listing sendiri tanpa kita bantu mereka. Agak susah lah kalau macam tu kan. Jadi mungkin lama kelamaan dalam sebulan mungkin diorang boleh bertahan. Masuk bulan kedua mungkin mereka dah rasa bosan, bulan ketiga mereka dah hilang. Kan? Jadi sia-sia lah kalau macam tu. Usaha yang tuan-tuan perempuan buat, recruiting yang tuan-tuan perempuan buat, berakhir begitu saja. Kan? Jadi bertitik tolak daripada apa yang saya sampaikan awal-awal tadi, sebenarnya saya pun surprise, saya pun terkejut, kenapa pemaju-pemaju hartanah ni boleh contact saya yang sebenarnya saya ni bukanlah seorang kata apa, REA ke, bukannya principal mana-mana agensi ke, tapi mereka nampak yang hartanah dan anak ni boleh membantu untuk apa ni, memasarkan projek-projek yang mereka ada. Jadi tak mustahil kalau tuan-tuan perempuan approach mereka secara directly, insyaAllah mereka akan berlapang dada, mereka akan membuka pintu seluruh luasnya kepada tuan-tuan perempuan untuk membantu mereka memasarkan hartanah yang mereka ada yang apa ni, tak terjual sampai ke tahap ni lah. Jadi itu mukadimahnya lah daripada apa yang saya cuba nak kongsikan pada malam ni, iaitu tentang projek marketing. Okay. Jadi saya tengok berapa nama yang dah masuk ni. Okay. Tuan Syukri Kiprawi, terima kasih. Waalaikumsalam. Tuan Azhari Ismail, waalaikumsalam. Terima kasih. Okay. Tuan Muhammad Rashid, terima kasih. Waalaikumsalam. Miss Hana Muhammad, okay. Waalaikumsalam Miss Hana. Okay. Terima kasih semua yang dah join ni. Okay. Saya buka peluang lah kepada tuan-tuan perempuan semua untuk mungkin lah nak bertanyakan soalan macam mana cara mungkin kita nak tap market-market yang ada di luar sana tu. Dan kalau ada prinsipal-prinsipal yang bersama-sama dengan kita pada malam ni, mungkin tuan-tuan perempuan boleh kongsikan lah. Mungkin ada perkara yang saya tak tahu. Ada perkara yang mungkin menjadi kata apa, penghadang penghadang ataupun menjadi obstacle lah kepada tuan-tuan perempuan untuk buat sedemikian kan. Tapi itulah, kalau misal kata ada perkara yang mungkin boleh dikongsikan pada saya, mohon tuan-tuan perempuan untuk berkongsi lah. Kita boleh bersembang, kita boleh berbincang, mungkin apa yang saya tahu tak sama dengan apa yang tuan-tuan perempuan alami, dan perkara-perkara macam ni sebenarnya bagi saya, kalau kita tak gunakan platform yang ada, gunakan orang kata apa, medium yang ada dengan sebaik-baiknya, mungkin masih ramai lagi yang tak tahu, dan masih ramai lagi yang kita nampak lah peluang yang ada. Okay. Emil Ivan, okay. Waalaikumsalam, terima kasih Emil. Syukri, coach ikhlas berkongsi rezeki, insyaAllah rezeki macam curah masuk, alhamdulillah, insyaAllah doa-doakanlah Okay, jadi itulah macam yang saya beritahu tadi, kalau ada di kalangan tuan-tuan perempuan sebagai seorang principal ataupun team leader mungkin boleh berkongsilah dengan kita pada malam ni, apa sebenarnya kekangan yang ada, obstacle yang ada yang membuatkan tuan-tuan perempuan tak pergi approach pemaju-pemaju hartanah yang memang sedang menunggu sebenarnya peluang untuk berkolaborasi dengan mana-mana agensi hartanah pun. Sebab bila saya jumpa dengan kebanyakan pemaju-pemaju hartanah ni, mereka memang mengharapkan bantuan, mereka memang mengharapkan marketing arm daripada
kalangan perunding-perunding hartanah tu sendirilah. Sebab kalau dulu mungkin mereka boleh bermegah dengan kata apa marketing team yang yang di yang ada dalam company pemaju tu sendiri, tapi sekarang ni tidak. Saya nampak sekarang ni memang mereka pun struggle. Marketing team yang ada dalam syarikat-syarikat pemaju ni pun sebenarnya struggle. Struggle nak jual sebab mungkin lah dari segi approach yang mereka lakukan tu agak kurang menarik perhatian pembeli-pembeli lah, bakal-bakal pembeli di luar sana. Dan surprisingly, kebanyakan pemaju-pemaju ni dah mula nampak keperluan adanya perunding hartanah untuk membantu mereka di kala ni lah. Dan kalau dulu mereka boleh mendabik dada, tak payah pakai ejen pun, kita orang boleh jual sendiri, boleh cakap macam tu dengan megah, hanya dengan bangganya mereka boleh claim yang senang. Kalau dulu ialah zaman-zaman saya mula-mula praktis dulu awal tahun 2000, mungkin pada tahun 2005-2006, belum launch lagi, baru soft launch, habis. Orang beratur semata-mata nak queue, nak dapatkan unit tu, kena beratur daripada malam lagi. Katalah dia nak launch esok pagi pukul 9, kadang-kadang pukul apa ni 7 malam dah ada orang beratur dah depan tu. Siap upah orang lagi untuk queue kan. Just imagine lah, zaman-zaman saya mula-mula praktis ni, saya ingat lagi SNP bila kita buat projek perumahan ni, boleh katakan benda tu datang, instruction untuk prepare SNP tu, kita tak payah susah nak tunggu lama-lama. Launch je penuh dah, satu bakul. Datang kadang orang kata apa, sampai kalau katalah ada unit yang dijual dalam satu-satu projek rumah tu sampai 200 unit. 200 unit tu sap-sap sui, senang dia habis jual. Tu dululah dulu punya cerita. Tapi sekarang ni, kalau dia buat 100, belum tentu lagi 50 boleh jual. So itulah keadaan sekarang ni, sebenarnya memang agak sukar. Bukan nak kata orang tak mampu nak beli. Ramai je orang yang boleh beli. Ramai je orang yang menunggu peluang untuk membeli hartanah kat luar sana. Prospek-prospek buyer tu sentiasa ada. Tapi mungkin approach yang dilakukan tu tak sampai. Tak orang kata apa, tak mampu nak menarik perhatian mereka. Sebab tu mereka tak tahu tentang projek tu dan mereka tak berminat untuk membeli lah kan. Jadi untuk malam ni sebenarnya itulah sebagai pengenalan, sebagai mukadimah, saya nak sentuh, saya nak cuba jentik minda untuk perempuan semua untuk lakukan approach terus kepada pemaju-pemaju hartanah untuk kenalkan diri tuan-tuan perempuan semua dan maklumkan kepada mereka yang tuan-tuan perempuan berkebolehan untuk membantu menjual hartanah-hartanah mereka yang masih tak terjual tu lah. Okey, itu sebagai mukadimah permulaannya. Okey. Seterusnya, okey, tentang marketing strategi. Kita nak sentuh sikit tentang marketing strategi. Okey, bila buat project work, bila buat project marketing ni, tak boleh tidak tuan-tuan perempuan kena ada strong team lah. Kena ada team yang kuat. Team yang kuat ni tak bolehlah ada satu ataupun dua orang aje. You all kena fokus nak kata apa recruit agent kalau boleh seramai yang boleh lah. Seramai yang boleh sebab team marketing untuk projek ni sebenarnya memerlukan dia ada multitasking punya kerja tau. Maksud dia multitasking ni ada yang nak kena duduk di site, ada yang nak kena buat marketing secara online, ada yang nak kena buat marketing secara offline, ada yang nak kena buka booth, ada yang mungkin nak kena buat cold calling, ada yang mungkin nak kena dapatkan database. So dia perlukan team yang besar sebenarnya. Tapi bila kita dah dapat listing daripada pemaju tadi, bagi saya lah approach yang mungkin tuan-tuan puan-puan perlu fikirkan adalah melalui cara online marketing yang mana saya sendiri guna pakai sekarang ni untuk bantu ejen-ejen ataupun pejuang-pejuang hartanah di bawah tim saya. Saya sediakan dan bagi kepada mereka apa yang kita sebutkan sebagai landing page. So maknanya setiap
ahli ataupun setiap team members tu, saya dah bekalkan mereka dengan landing page sedia ada. Dan di landing page tu sebenarnya mereka boleh gunakan untuk pasarkan hartanah tersebut kepada orang-orang yang mereka kenali ataupun yang mereka tak kenali lah. Okay, so bila dah siapkan landing page, okay, landing page ni sebenarnya perkara yang taklah susah mana pun. Tuan-tuan perempuan mungkin perlu biasakan tahu cara macam mana nak gunakan WordPress, tahu cara macam mana nak buat what we call apa tu, design, tahu cara macam mana nak buat copywriting yang elok, yang padu, kan. Okay, so itu antara perkara-perkara yang tuan-tuan perempuan perlu invest lah, yang perlu invest. Dan kalau misal kata tuan-tuan perempuan, agensi masing-masing itu dah ada website, dah ada URL, dah ada link, so mungkin boleh belajar cara macam mana nak beranakkan, nak beranakkan web apa ni, website yang ada tu untuk jadi landing page bagi membantu setiap ejen, setiap perunding hartanah yang tuan-tuan perempuan ada di bawah agensi tuan-tuan perempuan lah. Okay, macam kami di Hartanah dan Anda ni, apa yang saya lakukan, okay, saya buat untuk setiap ejen, setiap brand yang join team kami, kami provide mereka dengan link masing-masing, link landing page masing-masing. Okay, sebagai contoh, projek yang kami tengah lakukan sekarang di Sepang, okay, saya akan bina landing page untuk setiap ejen yang ada dan saya akan beri kepada mereka, dan mereka akan belajar cara macam mana nak lakukan online marketing menggunakan landing page yang sedia ada tu lah. Okay, so mungkin ramai yang beranggapan perkara tu agak genyah dan agak orang kata apa, membebankan lah, susah nak buat setiap seorang satu landing page. Kalau misal kata ada 20 ejen, 20-20 ejen ni nak kena ada landing page masing-masing. Tapi kalau tahu caranya sebenarnya mudah je, tak susah mana pun. Satu landing page kita boleh buat, kalau copywritingnya dah ada, kita just copy. Kalau misal kata ada 20 tu landing page yang sama sebenarnya. Yang kita nak kena tukar adalah nombor telefon dan juga detail ejen tersebut lah. Gambar dia, dia punya email, dia punya apa ni, WhatsApp link. So perkara-perkara macam tu tak susah pun sebenarnya. So bila dah ada satu general template yang nak digunakan untuk satu-satu projek tu, tuan-tuan perempuan dah siapkan satu general kata apa, page, tuan-tuan perempuan boleh copy je general page tu dan isi yang sama boleh digunapakai oleh ejen-ejen yang lain. So itu teknik yang kita gunakan di Hartanah dan Anda. Okay, dan untuk menyiapkan satu-satu landing page tu, yang general landing page tu je yang mungkin makan masa yang lama lah, sebab kita nak fikir copywriting, nak kena buatkan video, nak kena buatkan dia punya apa tu, copywriting. So copywriting tu kadang-kadang agak sukar lah kalau kita tak biasa buat. So bila kita dah ada satu general page, general page yang kita dah buat tadi tu, mungkin kita ambil masa lebih kurang dalam sehari ataupun dua hari untuk siapkan satu general page. Kemudian copy dan paste untuk siapkan bagi setiap ejen yang ada, benda tu tak lama pun, dalam 5 minit je boleh siap. Dalam 5 minit boleh siapkan page yang kita dah copy tadi tu. Dan kalau kita dah bekalkan mereka dengan tools, dengan tools yang memang kata apa, sangat-sangat membantu mereka, dan kemudian kita ajarkan mereka pula macam mana nak gunakan tools yang kita dah bekalkan tadi, insyaAllah tuan-tuan perempuan boleh dengan mudah lah sebenarnya menjual projek-projek yang ada tu. Tapi itulah, ada juga yang suara-suara sumbang yang mengatakan kita dah train, kita dah provide dah with all those tools, tapi ejen ni yang tak nak buat kerja. So yang ejen tak nak buat kerja tu sila meninggal lah. Bahasa kasarnya macam tu lah kan. Lantak dia orang lah kan. Kita dah bagi, dia orang tak nak buat, nanti lantak dia orang lah. Yang penting, macam yang saya beritahu tadi, kita sebagai leader, kita kena pastikan yang kita dah jalankan tanggungjawab kita. Bukan setakat nak push mereka, suruh buat sales, suruh cari listing. Tapi dalam masa yang sama, kita tak bantu mereka. Sama lah macam istilahnya, macam yang saya selalu gunakan lah. Kita sediakan joran untuk mereka sebenarnya. Kita bukannya bagi ikan untuk mereka makan, kita kena bagi joran untuk mereka pancing ikan tu. Macam mana cara nak pancing ikan tu, nak duduk bertinggi ke, nak duduk bersila ke, nak berdiri ke, tu lantak mereka lah kan. Kalau mereka nak tidur ke, tu lantak mereka lah. Sebab kita, yang penting sebagai leader, kita dah sediakan joran tu.
Jadi joran yang saya maksudkan tadi tu, tools yang kita kena sediakan tu antaranya adalah yang page punya method tadi tu lah. So macam apa ni, teknik yang saya dah guna pakai ni alhamdulillah dah ramai AJ yang saya bantu. Dan sedikit sebanyak benda tu telah pun kata apa, boleh digunakan oleh mereka untuk menjalankan marketing lah, untuk especially untuk projek lah. Okay, landing page ni sebenarnya lebih sesuai untuk marketing projek. Untuk marketing projek tu memang bagi saya lah, kalau dah ada landing page tu memang macam ni lah, senang aja sebenarnya. You all nak nak apa ni, guna pakai landing page tu untuk marketing strategi, untuk projek marketing tu. Okay. Saya nampak apa ni, komen-komen yang masuk ni. Oh, tak tambah lagi. Okay, terima kasih banyak-banyak siapa-siapa yang dah letakkan di ruang komen. Okay, setakat ni ada apa-apa nak tanya tak? Ataupun mungkin nak bagi pandangan ada apa-apa perkara yang mungkin boleh dikongsikan dengan saya supaya, yelah, saya ni kadang-kadang bukan kata apa, expose sangat mungkin saya sibuk dengan kerjaya saya sebagai seorang buam saya nampak benda tu kata bird's eye view je, saya nampak daripada atas je, saya tak nampak daripada bawah macam mana, daripada grassroots macam mana, apa-apa masalah yang tuan-tuan puan sedang hadapi sekarang jadi mungkin malam ni kita gunakan medium yang ada ni untuk kita berkongsi lah pandangan, dan juga mungkin tuan-tuan puan ada perkara yang ingin di tanyakan boleh kita apa ni, bincang sama-sama insyaAllah. Tuan Farid Kamar, terima kasih. Waalaikumsalam Tuan Farid. Okay. Ada apa-apa yang boleh saya jawab soalan-soalan tuan puan ni, sila masukkan di ruang komen insyaAllah. Okay, Tuan Emil Ivan ada tanya ni, coach boleh bagi website contoh untuk create landing page sesuai? Okay. Website tak ada, cuma tuan-tuan perempuan boleh guna pakai WordPress. WordPress ni satu-satunya tools, bukan satu-satunya lah, sebenarnya banyak lagi tools yang lain. Tapi yang glamour lah, yang paling popular kita panggil benda tu WordPress. Okay. Sekejap saya mungkin boleh share screen macam mana landing page yang saya buat untuk projek yang saya tengah jalankan sekarang ni. Sekejap Okey, kalau tuan-tuan perempuan boleh nampak yang kat sebelah saya ni, screen yang saya dah tunjukkan ni. Okey, ini projek yang saya buat tapi ini pun dah habis jual lah sebenarnya Alanis Dual Key IOI Properties punya projek. So projek ni alhamdulillah dah selesai dah pun. Kita tengah fokus pada ada satu projek barulah untuk Alanis ni, ada newly launch rumah Selangoku. Okey, so saya ceritakan lah landing page punya ni macam mana. Okey, so kalau tengok kat sini landing page yang saya buat ni memang saya cuba buat sesimpel yang boleh. Sesimpel yang boleh. Jadi landing page yang ada ni, macam saya kata tadi, general landing page untuk satu standard template saya dah buat siap-siap. Dan okay, kalau tengok lah ni, dengan 1000 anda boleh memiliki dua hartanah dalam satu masa. Gandakan portfolio pelaburan anda dengan bayar hanya untuk satu harga tapi anda boleh dapat dua unit rumah sekaligus. Ya, betul. Bayar untuk satu tapi dapat dua unit serentak. Harga bermula dari RM344,000 sahaja, tertakluk pertemuan syarat. Okay, so kita just apa ni, browse through lah tengok dia punya peringkat Okay, lokasi yang strategik, bla bla bla, tak map dekat sini lepas tu ada button klik di sini, sekejap lagi saya akan klik button ni untuk apa. Lepas tu saya letakkanlah video saya saya letakkan video saya apa ni, ceritakan tentang projek tu so kenapa perlu bayar lebih untuk membeli hartanah di Universiti Strategik sedangkan anda boleh melabur dengan modal serendah RM1,000 untuk video unit rumah dalam satu masa. Okay. So itu video saya lah Alanis Warisan Puteri Jalan Sepang Alanis bertempat di Warisan Puteri Sepang. Okay, so ni dia punya apa ni, CTA lah call to action button dia So ada dia punya gambar-gambar projek tu. Okay, lepas tu ada button Facebook, ada button Instagram. Button Facebook, Instagram ni sebenarnya kalau kita klik dia akan pergi ke Facebook page hartanah anda. Instagram pun samalah, dia akan terus pergi ke apa ni, Instagram hartanah anda lah so kita terangkan lah apa ni, dia punya USP lah, unique selling point tentang projek tersebut so simple aja sebenarnya, tak susah mana pun 10 sebab kenapa anda wajib memiliki unit ni So ni semua antara apa USP dia lah, unique selling point dia yang kita masukkan dalam page tu
Okay. So sampai kat sini, okay. So button klik sini ni sebenarnya dia akan linkkan dengan WhatsApp. So dia akan pergi ke WhatsApp link. So kalau misalkan kita nak apa ni capture attention apa ni pembeli-pembeli tu, bila pembeli tu dah scroll-scroll dia dah apa ni terdetik kat hati dia nak beli, dia akan klik kat sini untuk pergi ke WhatsApp lah. So terus dapat communicate dengan apa ni agent yang punya website lah, yang punya landing page. So itu yang dia punya kata apa teknik landing page yang saya gunakan lah. Jadi ini untuk projek apa ni yang Alanis. Okey, jap saya kongsikan pula ada projek baru yang kita tengah buat sekarang ni di Sepang juga. So kalau tuan-tuan puan-puan tengok kat sini, dengan bayaran bulanan serendah RM920 je, anda boleh miliki sebuah apartmen yang sangat awesome berdekatan KLIA. Jom kami kongsikan secara eksklusif deal ini. Anda hanya perlu isikan maklumat dan hantar kepada kami sekarang. Okay. So ini yang kita panggil dia sebagai squeeze pitch. Ya, squeeze pitch. Dia simple aja. Dia tak ada apa-apa benda sangat pun. Dia cerita tentang, dia panggil benda ni sebagai teaser lah. Sebagai teaser. Tapi yang penting, yang powerfulnya kat tepi ni, dia ada box. Dia ada kotak. Okay, saya tunjuk contoh lah. Kita masukkan maklumat yang ada ni lah. Okay, so dia suruh isikan maklumat. So kita kena letakkan lah maklumat orang yang nakkan maklumat lanjut daripada page ni. Dia kena isikan maklumat dia dulu. Okay, so dia akan klik hantar kat situ. Okay, bila dah klik hantar, dia akan terus pergi ke page yang kedua. Yang ni yang kita panggil dia sebagai main page. Main page ataupun page utama. Yang tadi tu, yang sebelum tu kita panggil dia sebagai squeeze page. Squeeze page tu maknanya page yang kecil lah. Page yang kecil just untuk capture, nak dapatkan maklumat daripada prospek. Kita nak dapatkan dia punya nama, nak dapatkan phone number dan juga email dia. Okay, so bila dah masukkan maklumat, dia tekan button hantar, sistem ni dia akan terus redirect pergi ke main page, ke page utama ni lah. So ni dia punya page utama. Lebih kurang macam tadi juga. Dia punya keterangan yang ada dalam ni. So boleh letakkanlah gambar RAN yang kenaan tu kat sini. Dia punya contact number, dia punya apa ni, WhatsApp link, email sebagainya. So gambar-gambar berkenaan dengan projek tu. So video-video ni pun sebenarnya tak susah pun. Kita masukkan daripada link YouTube yang kita ada je. Dan kita boleh masukkan daripada link YouTube tu, kita boleh terus pancarkan benda tu masuk dalam landing page kita. Okay. So kalau prospek tu suka, dia rasa macam nak terus set appointment, dia terus klik kat sini lah. Klik sini dia terus pergi ke WhatsApp link. Sampai ke WhatsApp link ni, tuan-tuan perempuan boleh lah communicate direct dengan prospek buyer tu, untuk bawa dia orang datang ke project site dan sebagainya lah, untuk set appointment dia nak tengok rumah contoh dan sebagainya lah. Okay. So itulah dia sikit sebanyak macam mana cara marketing untuk kita buat menggunakan landing page tadi. So tuan-tuan puan-puan, dalam hal macam ni, macam yang saya beritahu tadi, sebenarnya apa yang saya cuba nak tekankan kat sini adalah agak mustahil lah menjadi seorang pejuang hartanah tanpa listing dalam keadaan sekarang ni. Saya rasakan benda tu agak mustahil dan saya rasakan benda tu agak pelik. Kenapa saya kata macam tu? Sebab terlalu banyak lambakan penawaran yang ada, rumah-rumah yang tak terjual, yang melambai-lambai meminta tuan-tuan perempuan tolong jualkan sebagai seorang pejuang hartanah. Kan? Sebab tu saya pelik bila kata, coach tak ada listing lah coach, tak ada ni lah projek yang boleh jual. Cakap Allah, banyak projek yang boleh dijual, banyak rumah-rumah yang tak terjual sekarang ni. Kita nak kan tak nak aja cari. So mungkin rent-rent yang baru ni kadang saya kesian juga kat diorang. Saya terpanggil bila saya buat BOP, Business Opportunity Program, saya panggil. Itulah. Tu kadang-kadang saya rasa geram juga. Bila dah buat BOP, tak ramai pula yang datang. Kan? Isi nama, kontak saya, ya nak datang tapi tak datang juga kan. Macam ni saya nak tolong tapi korang tak nak ditolong. Macam mana kan?
So tu salah satu cabarannya juga kan eh. So saya boleh apa ni faham dan selami lah perasaan principal-principal agency bila buat BOP tu kan. Tak, bila datang tak ramai. Lepas tu duk bising kata listing tak ada lah, tak boleh nak jual lah apa semua kan. Tapi bila kita buat kelas, bila buat meeting tak nak datang pula kan. Tu satu masalah juga di kalangan orang kita ni kan. Angat-angat tai ayam tu pun satu hal juga. Mula-mula bersemangat. Oh, iya je nak ni lah, nak dapat ni lah. Biar tanya big why, macam-macam big why dengar. Nak pergi Mekah lah, nak buat haji lah, nak beli rumah sendiri lah, nak beli kereta baru lah, macam-macam big why lah. Nak tolong mak ayah lah. Tapi bila bab nak kerja, semua tidur. Kita maaf cakap lah eh. Banyak mentaliti orang kita ni semua duduk sampai macam tu. Kan? Jadi itulah eh. Untuk spark, eh, untuk create spark, nak buat satu orang kata apa percikan api yang boleh orang kata apa membuka minda mereka ni eh, saya rasakan tuan-tuan perempuan sebagai projek apa ni sebagai apa tu team leader, sebagai principal, mungkin tuan-tuan perempuan kena bantu mereka dengan mencari projek-projek untuk mereka jualkan lah. Eh, tu antara perkara yang saya rasakan tuan-tuan perempuan perlu lakukan untuk membantu mereka eh. Jadi itulah eh, jangan sampai bila dah rekrut ramai-ramai daripada 100 orang yang datang eh, daripada 100 orang yang sign up tinggal 20 orang kan. Tak guna lah kalau macam tu kan, buat apa rekrut ramai-ramai. Kuantiti awal-awal tu je yang nampak gempak, tapi kualiti hampir semua kan eh, tak guna juga kalau macam tu eh. Okeylah, minta maaf lah eh, kalau ada yang terasa hati, saya tak niat pun nak menyakitkan hati sesiapa, tapi hakikatnya macam tu lah sebenarnya eh. Oh, Puteri Mas, Mas dah ada, terima kasih Mas eh. Tuan Hasrul Hartanah, terima kasih apa tuan apa Cik Un kita ni. Alhamdulillah banyak membantu, thank you coach. Okey, sama-sama eh. Cik Un. Lama tak jumpa Cik Un ni, turun kajang tak nak jumpa kita. Tuan Rashid, okey, waalaikumsalam, terima kasih Tuan Rashid eh. Okey, so ada apa-apa soalan yang ingin ditanyakan? Sembang-sembang lah, ni saya cakap seorang-seorang tak sedap lah kan eh. Ada apa-apa pertanyaan yang boleh kita apa ni bincangkan sama-sama, boleh lah apa ni letakkan. Okay, saya tunjuk lagi contoh. Ha, ni contoh-contoh lain yang kita cuba nak ni lah. Okay. Okey, saya tunjuk sekejap contoh satu lagi eh. Yang ni bukan untuk projek lah, tapi untuk personal punya apa ni, branding lah eh, untuk marketing, personal branding. Okey, ini untuk dos yang nak buat subsale lah eh, yang nak buat subsale, yang tak nak buat project work eh. Tuan-tuan perempuan boleh create eh, landing page untuk dapatkan listing daripada vendor-vendor individual lah yang nak jual rumah mereka tu. Eh, tuan-tuan perempuan boleh fikirkan lah untuk bantu anak-anak buah, eh, bantu rent-rent yang ada di dalam team tuan-tuan perempuan semua dengan menggunakan landing page yang saya bagi contoh ni lah. Ini contoh je sebenarnya eh, saya nak tunjukkan contoh tu. Okay, so macam tadi juga teknik dia eh. Kita buat satu squeeze page eh. Dia sebenarnya, oh, page ni tak boleh nak tunjuk kat atas ni. Nak scroll kat atas tak boleh pula nak scroll kat atas. Okay, tak apalah eh. Kita just tunjuk dia punya ni lah eh. Jangan tunggu lama sangat sebab hutang anda akan jadi beban kalau tak diselesaikan segera. Okay. Oh ya, yeah. Ayat dekat atas tu saya ingat nak jual rumah tapi tak ada pembeli. Jangan tunggu lama sangat sebab hutang anda akan jadi beban kalau tak diselesaikan segera. So ada apa ni kat atas lagi tu. Biar saya bantu anda untuk jualkan tanah anda dengan segera lah. Lebih kurang macam tu lah. Eh. So bila orang tu rasa yang kita ni boleh bantu mereka eh, mereka akan isikan maklumat ni. Orang tu maknanya bakal-bakal penjual tu lah eh, yang nak lantik you all jadi agent tu eh, nak lantik you all jadi pundingan tanah kan eh, so dia akan isikan maklumat dia kat sini eh, letakkan dia punya email, letakkan dia punya phone number eh, so bila orang tu klik hantar saja, dia akan pergi ke second page. Okay, saya tunjukkan second page ni eh. Dia punya main page dia.
Okey, so ni main pitch dia lah. Eh? Jualkan hartanah anda dengan segera berbekalkan pengalaman yang saya ada menggunakan teknik yang berkesan. Hubungi saya. Okey, so bila dia tekan hubungi saya ni, dia akan pergi ke WhatsApp link lah. Eh? Pergi ke WhatsApp link. Tengok ni, handsome ni, Rusdi eh. Ni apa, sahabat Ren kita yang baru-baru ni saya ada buat live sama dengan beliau. Eh? Hai, Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Rusdi Ahmad dan saya adalah pemilik hartanah berdaftar. Ren 116606. Okey. Saya letaklah nombor REN dekat situ apa semua. Saya faham yang anda mungkin menghadapi situasi begini. Okay. Copywriting ni yang kadang-kadang tuan-tuan perempuan kena ambil masa sikit lah nak karang apa semua tu kan. Eh? Sebab ni memerlukan kreativiti lah. Eh, copywriting ni ialah kalau kita tak cekap nak menulis, tak cekap, tak biasa nak buat copywriting tu memang terkial-kial sikit lah nak buat kan. Eh? Tapi tak apa, belajarlah kan. Belajar cara nak buat copywriting tu boleh. Dia tengok pitch orang lain apa semua kan. Okay, testimoni kena letak eh, apa yang klien saya cakap tentang saya. Okay, letaklah dia punya testimoni kat situ. Dia dah bantu mencari, menguruskan pembelian rumah, bla bla bla. Semua ni testimoni daripada live, testimoni lah eh, orang-orang yang memang Rusdi apa tu pernah berurusan lah eh. Letak gambar tengah sign, tengah attend kata apa viewing ke kan. So tu salah satu cara teknik untuk kita dapatkan kata apa attention ataupun perhatian daripada orang lah. Perkhidmatan saya, servis yang profesional. So letaklah dia punya apa ni, servis-servis atau perkhidmatan yang ditawarkan eh, pengiklanan, memandangkan prospek pembeli, urusan semudah ABC apa semua ni kan. So bagaimanakah caranya? Okey, nak contact dia boleh contact melalui telefon, melalui email, melalui Facebook kan. So last kali ada WhatsApp saya di sini. So dia akan pergi ke WhatsApp dia. So misal kita apa ni continue chat ni, dia akan terus hantar saya nak jual tanah ni kepada Rusdi dan Rusdi terus dapat dekat WhatsApp di telefon dia lah. So tu dia punya landing page yang kita gunakan lah untuk ni kan. So tuan-tuan perempuan mana yang mungkin nak belajar cara nak buat landing page ni, insyaAllah saya boleh apa ni ajarkan eh. Tapi dalam masa yang sama saya tengah mencari peluang sebenarnya untuk anjurkan kelas FB Ads dan juga landing page marketing ni eh. Dulu saya pernah anjurkan eh, dua kali saya dah anjurkan dan Alhamdulillah dua kali penganjuran tu ada lebih kurang dalam 20 orang lah yang dah hadir. Cuma sekarang ni masa, masalah saya sekarang ni masa, saya memang terlalu sibuk. Saya dah tak ada orang kata apa masa yang senggang lah eh. Weekend ada benda yang saya kena buat eh. Weekdays memang saya sibuk kat pejabat eh, kerja-kerja hakiki saya sebagai seorang puam. Dia nak cari masa nak mengajar tu sebenarnya yang agak susah sikit. Tapi insyaAllah lah saya berazam saya nak buat. Dan saya akan buat juga dalam masa terdekat ni. Kalau jadi tu nanti insyaAllah saya akan war-warkan. Dan kelas ni sebenarnya target saya nak buat 2 hari. Dulu saya buat kelas 1 hari. Saya rasa suntuk sangat. 1 hari tak boleh nak habiskan apa ni pembelajaran tu. Jadi saya akan buat untuk next program kata apa seminar ataupun bengkel Facebook marketing dan juga landing page ni saya akan buat selama 2 hari. So tuan-tuan perempuan yang mungkin berada di outstation tu kena datang ke Kuala Lumpur lah sebab saya memang akan anjurkan di Kuala Lumpur di suasana ilmu tempat saya. Dan kena bawa laptop masing-masing. Kena bawa laptop masing-masing sebab kita akan gunakan laptop tu nak belajar cara nak buat landing page tu lah. Eh? Dan kosnya berapa nanti saya akan war-warkan. Kalau jadi benda tu saya akan panggil cikgu yang memang ajar saya sendiri macam mana cara nak buat landing page tu, saya akan panggil dia. Dan insyaAllah apa ni tambahan daripada landing page punya orang kata apa setup tu saya tambah lagi dengan cara nak buat FB Ads. Sebab tak guna juga, you all dah buat landing page nanti tak tahu nak pasarkan landing page tu macam mana kan. So saya plan, saya buat 2 hari, 1 hari kita apa ni belajar cara nak buat landing page saja. Yang 1 hari lagi tu kita belajar cara nak buat FB marketing, eh, nak buat FB ads. InsyaAllah eh. So doa-doa lah eh, saya ada masa. Dalam kesibukan saya ni saya boleh squeeze-squeezekan masa tu sikit eh. Boleh anjurkan kelas FB marketing dan juga landing page ni lah insyaAllah eh. Okay, Emil ada tanya soalan ni. Apa tips coach boleh bagi untuk close sale? Alamak. Nah, close sale ni sebenarnya saya tak pernah close sale. Saya bukan seorang apa ni perunding hartanah macam Emil, macam kawan-kawan semua kan. Tapi tips yang saya boleh bagilah sebenarnya approach yang tuan-tuan perempuan perlu buat bukan pada masa nak apa ni attend viewing tu semata-mata tau. Sebab saya percaya setiap pembeli dia akan
mula menaruh kepercayaan kepada anda sebagai seorang pejuang hartanah daripada mula-mula dia kenal anda. Faham tak maksud saya? Maksud saya kat situ, okay, macam saya lah sekarang ni kan, macam mana saya capture attention, macam mana saya boleh menarik perhatian tuan-tuan perempuan yang sedang menonton video live saya ni, melalui perkongsian saya di dalam page hartanah anda tu sendiri. So maksud saya di situ, sebenarnya tuan-tuan perempuan, kerja tuan-tuan perempuan akan dipermudahkan untuk closing sekiranya tuan-tuan perempuan dah pegang hati prospek tu daripada awal. Tuan-tuan perempuan dah manage to get their attention tu, start from the beginning, daripada mula lagi. So bukan pada hari yang nak bawa viewing tu semata-mata yang tuan-tuan perempuan kena pastikan yang dia percaya ataupun dia kata apa, nak berusniaga dengan tuan-tuan perempuan. Bukan, sebenarnya daripada awal tu lagi. Sebab tu saya selalu titik beratkan dalam perkongsian kita di Facebook, dalam kita buat copywriting, dalam kita buat kita punya apa tu posting di media sosial, pastikan posting-posting kita, copywriting-copywriting kita ni membantu prospek yang kita nak target tadi. Sebab sebenarnya lah, kalau kita dah dapat pegang hati mereka daripada awal, mereka ni dah follow page kita sejak daripada awal-awal kita buat page tu. Kita dah war-warkan kepada mereka, kita dah ceritakan kepada mereka perkhidmatan yang kita tawarkan, kita dah bagi informasi, kita dah bagi ilmu, kita dah bagi maklumat kepada mereka, sehingga kan mereka rasakan bahawa mereka dah tak ada ejen lain yang mereka boleh percaya, hanya kita seorang je yang mereka boleh percaya. Ketika itulah sebenarnya yang mereka akan contact tuan-tuan perempuan, ketika itulah sebenarnya yang mereka akan buat appointment tuan-tuan perempuan untuk tengok hartanah yang mana yang tuan-tuan perempuan ingin jualkan. Dan percayalah cakap saya, bila mereka dah bersetuju untuk attend viewing, nak buat appointment dengan tuan-tuan perempuan, nak tengok hartanah yang tuan-tuan perempuan jualkan, ketika tu sebenarnya mereka dah bersedia untuk sign up booking form dengan tuan-tuan perempuan semua. Tak payah cerita panjang-panjang. Masa datang, dia nak tengok je keadaan rumah tu macam mana, dan pada masa tu mereka dah set dalam kepala, memang tak ada orang lain yang mereka akan berusaha, mereka akan berusaha dengan tuan-tuan perempuan sahaja. Sebab apa? Sebab kita dah pegang hati mereka daripada awal lagi. Dengan posting-posting yang kita dah buat, dengan apa yang kita kongsikan kepada mereka daripada awal lagi. Itu sebenarnya. Jadi kalau tanya dengan saya, apa tips yang saya boleh bagi untuk closing? Pegang hati prospek dengan copywriting yang padu. Pegang hati prospek sehingga membuatkan mereka syahdu. Pegang hati prospek dengan buat tips, perkongsian, maklumat, informasi yang boleh memberi manfaat kepada mereka sejak daripada awal lagi. Itu sebenarnya. Okay, alright. So saya harap benda tu boleh membantu Amin lah. Okay, Tuan Hir Johari, betul apa yang coach kata tu. Terima kasih Tuan Hir. Kena selalu jumpa, duduk semeja bincang, baru semangat my coach. Oh, ya ke? Duduk semeja bincang. Maksud Mas kat sini duduk bincang dengan siapa tu Mas? Duduk dengan anak buah lah. Maknanya team leader kena selalu duduk berjumpa dengan anak buah. Maksud Mas macam tu eh? So kalau macam tu saya rasa mungkin anak buah pula kadang-kadang bila kita leader ni buat meeting, anak buah pula tak datang. Itu pun masalah juga Mas. Kan? So anak buah yang rajin ni, yang memang datang meeting selalu, saya rasa selalunya lah yang jenis tak pernah miss datang meeting dan sebagainya kan. So mestilah leader tu akan bagi kata apa perhatian dia lebih kat budak tu kan, kat rent tu, betul tak? Kan? So macam yang Mas beritahu ni betul juga So maknanya pendapat saya lah dalam kita nak kata apa groom orang kita nak bagi dia apa ni maklumat, nak bagi dia ilmu dan sebagainya untuk dia berjaya. Sebagai anak murid tu kita kena tunjukkan yang kita ada effort untuk berjaya. So cikgu-cikgu ataupun leader-leader yang nak ajar kita ni semangatlah nak ajar kan. So tu yang jadi ni. Apa yang Mas beritahu ni rasanya yalah, mungkin impliedly secara tak langsung benda tu kata apa sebagai leader dia kena rajin buat perkongsian, dia kena rajin berjumpa dengan anak-anak buah macam yang Mas beritahu ni, dan sebagai anak buah pula dia kena datang lah bila dianjurkan kelas, buat meeting, kena nak datang. Ini nak datang meeting pun sebulan tak sekali dia tu, kadang kejap ada, kejap timbul, kejap tak ada kan. Saya pun berdasarkan pengalaman saya sendiri, saya cerita pengalaman saya sendiri. Kadang-kadang saya fed up juga bila saya buat meeting tak ada orang datang kan. Itu yang kadang-kadang bila sampai satu tahap tu, tapi itulah bila saya mengenangkan saya ada misi, saya ada kata apa target yang saya nak achieve kan. Saya terpaksa juga gagahkan diri, saya kuatkan semangat untuk lakukan.
menunjukkan apa yang saya apa ni perjuangkan lah, eh. InsyaAllah nak join, insyaAllah, eh. Cik O ni lama tak datang meeting ni, masih duduk kat Belih, eh, bila nak datang meeting ni, eh. Rashid Syed nak belajar coach buat landing page boleh, insyaAllah, eh. Nanti kalau dah ada masa yang sesuai, saya dah ada free sikit, saya akan anjurkan, insyaAllah, eh. InsyaAllah kalau buat bulan 11 boleh join, insyaAllah, okay. Nanti kalau apa ni Mas turun lah, eh, turun KL lah, kena datang KL, true top coach terbaik, okay. Terima kasih, eh. Tuan ESM Property, lama juga tak nampak Tuan ESM ni, eh. Waalaikumsalam, terima kasih, eh. Okay, so itulah, eh, perkongsian saya untuk malam ni. Dah lebih kurang 1 jam kita bersiaran. Saya minta maaf lah, eh, kalau mungkin ada yang terasa hati ke, kecil hati ke, eh. Bukan niat saya nak kecil hati siapa-siapa, eh. Saya nak besarkan hati masing-masing sebenarnya, eh. Saya nak you all cuba fikirkan, eh, apa yang saya sampaikan tadi tu. Sekurang-kurangnya saya dah bagi tahu on the outsider punya perspektif lah. Saya ni sebagai outsider, saya bukannya seorang perunding hartanah. Saya tak ada lesen land, apa, tak ada lesen rent pun. Saya bukannya rent kan, eh. Saya hanyalah seorang peguam, kan. Tapi itulah, bila saya banyak bergaul, berjumpa dengan macam-macam rent yang dah senior, yang dah jadi leader, yang even principal-principal sendiri, kan, eh. So mereka banyak bercerita tentang yalah masalah mereka dan sebagainya. Jadi itu yang saya fikirkan, saya terpanggil lah, eh, nak buat perkongsian ni pada malam ni. Jadi bila cerita pasal projek marketing ni, sebenarnya tuan-tuan perempuan, eh, sebagai leader kita kena bantu anak-anak buah kita, eh. Kena bantu mereka, eh, untuk dapatkan listing daripada pemaju-pemaju, eh. Bila dah dapatkan listing daripada pemaju tu, kita buat landing page pula. Bila dah ada landing page, dah tak ada alasan dah kenapa mereka ni tak boleh bergerak, kan? Dah tak ada alasan dah kenapa mereka boleh cakap yang kita tak bantu mereka, kan? So itulah, eh, sebagai leader kita kena ambil tindakan proaktif lah kat situ, eh. So bila dah buat tapi masih lagi dia orang tidur, tu lantak dia orang, eh. Dia nak apa ni, melingkup ke apa ke, yang tu yang penting kita dah usahakan, kita dah jalankan tanggungjawab kita sebagai seorang leader untuk bantu mereka. Kalau mereka menyahut cabaran tu, alhamdulillah. Kalau mereka tak menyahut cabaran tu, then kita tak boleh nak buat apa, kan. So kita nak bantu orang tapi orang tu tak nak kita bantu, kan? Macam mana, kan? Okay, siapa-siapa yang belum ada e-book saya dah masukkan link kat bawah ni, eh. Banyak kali dah saya war-warkan e-book yang sama, eh, yang dah minta tu janganlah minta lagi, eh. Pening pada saya, kadang-kadang ada yang dah pernah minta sebelum ni, dah dapat dah pun apa ni, tapi dia saja dia suka-suka nak masuk link tu, nak isi juga maklumat dia, dia hantar juga. Dah 2 kali, 3 kali kadang-kadang, eh, kita hantar e-book kat dia. Benda sama je, bukan e-book yang baru, eh. E-book baru belum keluar lagi, tak sempat lagi nak tulis. Azam tu dah ada, bahan tu dah ada sebenarnya. Saya dah start tulis masa PKP hari tu, tapi saya tak sempat nak susun balik. Minta maaf lah, eh, kalau saya kata apa ni, ada yang tertunggu-tunggu nak tunggu e-book saya yang baru, kan, eh. Belum sempat lagi saya nak buat. Eh, ibu pun saya bagi free je, bukan saya bayar, minta bayar apa semua, kan, eh. So boleh dapatkan secara percuma lah, eh. So tengok link kat bawah ni, eh, hartananda.com/ibuktipsartana, eh. Boleh dapatkan secara percuma, eh. Masuk dia dalam link tu, nanti isikan detail dan saya akan emailkan, insyaAllah, eh. Dan kalau siapa-siapa yang berniat nak contact saya, eh, nak WhatsApp saya ataupun nak call saya, ini nombor telefon saya 012-655-0685, eh. 012-655-0685, insyaAllah. Eh, target saya bulan 10 ni nanti, first kali saya nak buat NCC dulu, eh, Negotiator Certification Course. Bila dah buat NCC, dah ramai yang attend NCC, bila habis NCC masing-masing dah ada sijil, eh, dah boleh daftar untuk dapatkan rentek dengan mana-mana agensi yang tuan-tuan perempuan berminat. Eh, kalau misal kata dah dapat rentek tu, nanti kita akan teruskan dengan kita punya Facebook marketing class dan juga landing page builder lah. So benda yang dah terhenti sejak awal tahun ni tu kita akan wujudkan balik, sebab apa ni, sekarang ni kekangannya adalah masa, eh, masa yang sesuai untuk saya buat tu yang agak susah sikit ni, eh. So insyaAllah kalau dah ada masa tu nanti kita akan war-warkan, eh, bila tarikh yang sesuai untuk kita jalankan program tu lah, eh. NCC insyaAllah pada hujung bulan Oktober. Masih lagi duk menunggu, lambat sangat nak tunggu approval daripada apa ni, eh, board punya site. Jadi tarikh tentative tu saya nak buat pada 24 dengan 25 Oktober, eh, minggu kedua terakhir lah bulan Oktober tu. InsyaAllah kalau jadi 2 hari kita akan buat di suasana ilmu, eh, secara physically lah, eh. Kita tak buat secara online, kita buat secara physically, eh. Dan sejurus lepas tu kita akan buat pula
target saya sebenarnya saya nak buat STL lagi sekali. Mungkin dalam awal ataupun pertengahan bulan 11 tu saya akan buat strategi tarik leads lagi sekali. Dan kali ni kita akan buat di suasana ilmu secara fizikal. Online tu mungkinlah saya akan buat juga itu in one macam yang sebelum ni kita buat. Dan saya akan war-warkan lah tarikhnya bila. Dan selepas STL tu baru kita akan buat Facebook marketing dan juga landing page builder punya kelas selama 2 hari. Berapa kosnya, bila tarikhnya nanti saya akan war-warkan kemudian insyaAllah. Okay, so itu saja untuk malam ni. Saya harapkan agar tuan-tuan perempuan dapat sedikit sebanyak manfaat lah daripada apa yang saya kongsikan. Dan teruskan perjuangan sebagai seorang pejuang hartanah. Jangan mengaku kalah, jangan rasa bila tak ada closing, bila tak ada case, rasa down dan sebagainya. Jangan, teruskan. Tuhan nak, apa ni, nak uji kita sebenarnya. Dia nak tengok sejauh mana kesabaran kita. Tuan-tuan perempuan, teruskan. Bidang ni dah betul dah. Jangan nak kona pergi bidang lain, nak jual benda lain ke apa, tak payah. Jual je rumah apa ni yang ada yang melambat-lambat sekarang ni yang tak terjual. Kalau projek tak ada, boleh join. Tim hartanah anda sentiasa ada projek. Sekarang ni kami dah jalankan lebih kurang 8. 8 projek, 7 di Klang Valley dan satu yang akan datang ni di Melaka. Dan insyaAllah saya akan cari lagi projek-projek lain di Belah Utara ke mana-mana lah. Dan saya mengalu-alukan tuan-tuan perempuan, siapa-siapa yang nak join tim marketing hartanah anda. Saya akan bagi linknya tu nanti. Nanti saya akan buat satu posting khusus untuk siapa-siapa yang berminat lah dalam page hartanah anda ni. Siapa-siapa yang berminat boleh join melalui link yang saya beri dalam posting tu nanti. Dan minggu depan insyaAllah kita akan buat sesi preview untuk projek kita di Melaka. Saya tengah kumpulkan bahan-bahannya untuk buat slide dan sebagainya. Dan insyaAllah kalau ada rezeki, tuan-tuan perempuan boleh bantu untuk jadi apa ni, pejuang-pejuang hartanah untuk pasarkan projek-projek yang sedia ada bersama tim hartanah anda lah, insyaAllah. Okay, so itu saja perkongsian saya pada malam ni. Dan saya sekali lagi minta maaf kalau ada terkasar bahasa, kalau ada salah dan silap saya ni dalam tutur kata pada malam ni. Dan saya doakan agar tuan-tuan perempuan semua terus berada dalam rahmat Allah selalu, dipermudahkan urusan dan dimurahkan rezeki, insyaAllah. Okay, so itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi taala.